shop, solid fine wood, 30mm thickness dan 4 kaki panjang. So saya akan letakkan ini dekat dapur guna bracket untuk letak barang-barang. So kayu solid macam ni memang sesuai sangat untuk tempat yang kita tahu kita nak guna maybe basah-basah. Sebab kalau kita guna kat dapur, kita guna chipboard or melamine board, dia nanti over the time dia akan kembang. Kalau kita guna plywood pun lagi dia akan kembang. Jadi hari ni kita akan gunakan orbital sander. Orbital sander ni macam ni rupanya. Kita boleh strap letak ni velcro yang kita pasang, dan kita boleh letakkan sandpaper kecil kepada yang lagi besar. Sebab yang lagi kecil ni sebenarnya abrasive dia lagi kasar. Jadi hari ni kita akan mulakan dengan 80 dan juga strictly go to 800. Sebenarnya kalau kita ada 120, 360, that would be even nicer lah. Tapi hari ni sebab ini je yang saya ada, so kita akan mulakan tu lah. Kita akan mulakan dengan speed yang laju dan kita akan sandkan surface yang besar dulu . Kalau kita nak kerja mudah sikit, belah atas je kita belah dinding, belah yang kita nak pasang kat dinding, kita tak payah round over kan, kita just round over belah yang kita bakal pegang saja. Kita silakan balik budu yang terkeluar dekat ni, hasil daripada yang kita buat orbital sander tadi. Pakai kemas, jangan lupa. Beza sangat belah yang kita dah buat 800 dengan belah yang just 80 je tadi. Memang beza. Cuba belah bawah je pula. So kalau rak dekat dapur ni nanti kita maybe akan pegang atas bawah kan. Now kita dah ready untuk finishkan dia. So kita akan finishkan dia dengan guna ni polyurethane. Polyurethane ni selalunya dia dah datang memang tak payah baju pun tak apa. Tapi kalau kita nak cairkan, kita boleh letak tina. Susah nak pula dah buka. Okay, jadi rupa tekstur polyurethane dia macam kuning-kuning jernih macam tu. So kita just tuang dalam satu bekas. Kita dah guna sikit je. So jadi is sufficient enough. Kalau saya memang suka cairkan dia sebab supaya senang sikit nak kontrol bila dia dah dekat kayu. So kalau dia terlampau, tekstur dia terlampau pekat, kita macam sekejap je nanti dia dah melekat dekat kayu. So kita susah nak kontrol. Jadi kita letak sikit dan kita cairkan dia dengan sedikit tina. So dia jadi macam ni. Ini branches yang saya ambil daripada pokok. Kita just kacau dia sikit. And we are now ready. Okay, macam ni rupa dia, tekstur dia. Susah lah pula guna.
letakkan. Seksi kan kuenya tu. Baru nampak note dia obvious. Kita sampai dia. Sekarang kita kira. Kalau boleh yang jatuh-jatuh ni kita terus macam ni. So kalau jatuh-jatuh tu kalau dia dah kering nanti dia akan rupa nampak macam obvious tau. Jadi kita kena finishing ni kita kena pantas sikit lah. Letakkan di sini. Kita terguna batang lain ni. Kita terguna 10 inch punya batang ni.